Betul, saya nak tanya sikit berkaitan dengan SPRM. Baru sahaja mengumumkan bahawa kesemua ahli parlimen perlu mengisytiharkan harta mereka semula. Dan kalau tidak diisytiharkan, bagi mengelakkan masalah di hari lah. Dan Dato' Najib menolak untuk mengisytiharkan harta bagi pihak pembangkang. Pada pandangan Dato' bagaimana dengan pengisytiharan semula? Well, SPRM berada kuasa tertentu dan boleh compel people to declare their asset. It's up to orang yang nak mahu atau tak mahu. Kita kena ikutlah kaedah undang-undang untuk memastikan mereka menuruti undang-undang. Kalau Datuk Seri Najib tak mahu declare, dia kena menjawab soalan itu kepada SPRM lah.